Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Muhammad Noh Johari. Dan saya Rofizah Haji Mahmud. Berita-berita utama malam ini. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah pengukuhan hubungan perdagangan dalam bidang-bidang lain antara negara Brunei Darussalam dan Kerajaan Thailand akan dapat memastikan manfaat bersama. Perdana Menteri Kerajaan Thailand menamatkan lawatan rasmi ke negara Brunei Darussalam. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolqiah Muizzah Dewan Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omarali Saifuddin Saadul Kariwadin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah pengukuhan hubungan perdagangan dalam bidang-bidang lain termasuk tenaga antara Negara Brunei Darussalam dan Kerajaan Thailand akan dapat memastikan manfaat bersama kedua-dua buah negara. Kebawah Duli Yang Maha Mulia bertitah semalam pada majlis santap malam rasmi sempena lawatan rasmi Tuan Yang Terutama Seta Tawisin, Perdana Menteri Kerajaan Thailand. Majlis santap berlangsung di Baitul Rahmah, Istana Nurul Iman. Berangkat sama ke majlis santap malam rasmi ialah ahli-ahli kerabat diraja. Majlis santap malam rasmi dimulakan dengan bacaan doa selamat oleh Yang Berhormat PIHIN Datuk Seri Maharaja Datuk Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Wa barakatika sabiqah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kebawah Duli Yang Maha Mulia dalam titah menzahirkan keyakinan hubungan yang terjalin sejak sekian lama oleh kedua-dua buah negara akan dapat memastikan daya tahan dalam era gangguan dan ketidaktentuan. We greatly appreciate Thailand's constant readiness to supply our food requirements, especially rice. At the same time, strengthening our trade linkages in other areas, including energy, will also ensure mutual benefit to our country. The resumption of the direct flights between our capitals have made it easier for our people to travel, as well as facilitate the movement of goods and services. We are also grateful for the contribution of Thai nationals to our development, and we continue to welcome them here. Baginda juga bertitah negara Brunei Darussalam dan Thailand sentiasa mengadakan perbincangan antara satu sama lain dan bekerjasama dalam ASEAN serta forum serantau dan antarabangsa. It is becoming more important for us to protect our shared regional interests in an increasingly complex geopolitical world impacted by major power rivalries. Therefore, I look forward to working closely with you in our community building efforts towards achieving the 2024 vision and formulating the ASEAN Community Vision 2045.
Tuan Yang terutama dalam ucapan balas berkata lawatan rasminya ke negara Brunei Darussalam adalah satu penghormatan besar. The relations between the Kingdom of Thailand and Brunei Darussalam have always been friendly and cordial. The friendship between the royal families of our two countries have been a key pillar of our relations. And our people have goodwill towards each other. Menurut Tuan Yang terutama, pelbagai isu penting untuk rakyat kedua-dua negara dibincangkan semasa perjumpaan dengan Kebawah Duli Yang Maha Mulia. I truly admire Your Majesty's wisdom and experience as the most senior leader in ASEAN and the world's longest reigning monarch. I look forward to working closely with Your Majesty as a good friend and a partner. From this visit, I am confident that the cooperation between Thailand and Brunei will be further enhanced, especially as our two countries will celebrate the 40th anniversary of the diplomatic relations next year. Permit me to extend my sincere congratulations on behalf of the Royal Thai Government and the people of Thailand on the joyous occasions of the announcement of the royal wedding ceremony of His Royal Highness Prince Abdul Mateen. Tuan Yang terutama serta rombongan berada di negara ini bagi lawatan rasmi ke negara Brunei Darussalam selama 2 hari. Hubungan persahabatan antara negara Brunei Darussalam dan Kerajaan Thailand melakar sejarah penting dengan lawatan rasmi Perdana Menteri Kerajaan Thailand ke negara ini. Lawatan tersebut mencerminkan hubungan erat yang sekian lama terjalin antara kedua-dua buah negara. Sorotan lawatan rasmi Perdana Menteri Kerajaan Thailand mengimbas kembali detik-detik penting pertemuan para pemimpin kedua-dua buah negara yang membawa manfaat kepada kedua-dua belah pihak. Thank you.
Prime Minister, Brunei and Thailand enjoy excellent friendship and cooperation. I am confident that the long-standing relations we share will ensure our resilience in an era of disruption and uncertainty. Therefore, I look forward to working closely with you in our community building efforts towards achieving the 2024 vision and formulating the ASEAN Community Vision 2045. I truly admire Your Majesty's wisdom and experience as the most senior leader in ASEAN and the world's longest reigning monarch. I look forward to working closely with Your Majesty as a good friend and a partner. Forward to working closely with you to further enhance the goodwill and friendship between our countries and people. We are very satisfied with the friendly relations that Brunei have with us in all common interests. Kolej Universiti Perguruan Agama Seri Begawan Kupu SB melakar satu lagi sejarah penting dengan kejayaan graduannya menerima ijazah dan diploma pada Majlis Convocation ke-13 kemarin. Kejayaan tersebut dijangka dapat merealisasikan salah satu maklumat wawasan Brunei 2035 iaitu untuk melahirkan rakyat yang berpendidikan tinggi. Detik-detik manis itu dimuatkan dalam sorotan Majlis Convocation ke-13 Kupu SB. Kuasa yang ada pada beta, maka beta kurniakan ijazah dan diploma kepada tiap-tiap graduan yang nama mereka disenaraikan dalam buku convocation. Allahu Akbar wa lillahil hamd.
Tuan Yang Terutama Seta Tawisin, Perdana Menteri Kerajaan Thailand serta rombongan pagi tadi bertolak meninggalkan Bandar Seri Begawan selepas menamatkan lawatan rasmi selama 2 hari ke negara Brunei Darussalam. Hadir di lapangan terbang antarabangsa Brunei yang berhormat Datuk Seri Setia, Dr. Awang Haji Muhammad Isham Mihaj Jaafar, Menteri Kesihatan, selaku Menteri Pengiring dan Yang Berhormat Datuk Seri Setia, Awang Haji Eriwan bin Pendatu Pekemajaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua. Negara Brunei Darussalam akan mengadakan sembahyang sunat hajat, membaca surah Yasin dan doa khas bagi memohon perlindungan dan keselamatan untuk rakyat dan negara Palestin esok 27 Rabiul Awal 1445 Hijrah bersamaan 12 Oktober 2023. Orang ramai adalah dialu-alukan hadir ke masjid, surau dan balai ibadat di seluruh negara bagi sama-sama memohon kehadrat Allah SWT agar rakyat dan negara Palestin diberikan keselamatan oleh Allah SWT serta mendapat kemenangan dan keamanan untuk rakyat dan negara Palestin. Majlis akan bermula pukul 5.30 petang. Tumpuan utama majlis bagi daerah Brunei dan Muara akan diadakan di Jami'ah Sri Hassanal Bolkiah, Kampung Kiarung, Masjid Muhammad Jamalul Alam Kuala Belait, Masjid Hassanal Bolkiah, Pekan Tutong dan Masjid Utama Muhammad Saleh, Pekan Bangar. Dalam memahami sifat dinamik cabaran keselamatan berterusan yang menjejaskan agenda pembangunan, keamanan, kemakmuran dan kestabilan rantau, tindak balas yang strategik, holistik dan rentas tonggak adalah diperlukan untuk mengurangkan kesan cabaran. Manakala dasar pertahanan ke arah membangun keupayaan ketenteraan yang berkesan untuk memenuhi keperluan operasi berperanan penting dan pada masa yang sama menyokong dan mendukung pendekatan Whole of Government dan Whole of Nation seperti yang digariskan dalam Kertas Putih Pertahanan 2021. Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua berucap demikian semasa majlis penutupan kursus Maktab Turus CSC Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ABDB sesi ke-13. Yang berhormat Pihin Datuk Laila Raja, Major Jeneral Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof juga meletakkan kepentingan CSC dalam melengkapi graduan dengan ilmu pengetahuan ketenteraan, kemahiran operasi dan cerapan keselamatan bagi meningkatkan kemahiran mereka setelah memikul jawatan yang lebih tinggi. 35 pegawai tentera tempatan dan antarabangsa menerima sijil mereka. Peserta terdiri daripada pegawai ABDB dan pasukan polis di Raja Brunei serta 16 peserta antarabangsa. Pada tahun ini, anugerah cemerlang keseluruhan diberikan kepada Major Andrew Keith daripada Tentera Udara Amerika Syarikat. Anugerah kepujian ABDB dan anugerah cemerlang akademik diterima oleh Major Ernest Chin Jin Hao daripada Tentera Udara Republik Singapura. Manakala anugerah komandan diberikan kepada Lieutenant Commander Muhammad Hizir Zuhdi bin Haji Sulaiman, Tentera Laut di Raja Brunei. Kursus selama 40 minggu itu dikendalikan dengan kerjasama UBD. Sempena sambutan puja usia Kebawahdulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri, Kementerian Kesihatan mengadakan Majlis Doa Kesyukuran. Majlis diadakan petang tadi di Surau Nurul Inayah, Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha. Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isham Mihaj Jaafar, Menteri Kesihatan. Majlis dimulakan dengan solat fardu asar berjemaah, diikuti dengan sembahyang sunat hajat dan diteruskan dengan bacaan surah Yasin dan doa kesyukuran. Budaya membentuk identiti individu dan masyarakat, era moden yang dipenuhi dengan kemajuan teknologi dan maklumat tanpa henti telah membuka peluang dan cabaran terutama dalam melindungi, memulihara dan mempromosi nilai budaya dan identiti. Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan menyatakan perkara itu pada Majlis Perasmian Mesyuarat Jawatan Kuasa ASEAN mengenai Kebudayaan dan Penerangan ASEAN COCI ke-58.
Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad dalam ucapannya menekankan tiga strategi untuk dilaksanakan oleh ASEAN COCI bagi memastikan budaya dan warisan kekal relevan dan mampan kepada komuniti dengan komunikasi berkesan dan strategi terutama bagi generasi masa depan. Antaranya penting semua pihak memastikan peralihan kebudayaan dari satu generasi ke satu generasi, kepentingan memupuk dan melibatkan generasi muda dalam pemeliharaan dan promosi budaya tidak boleh dipandang remeh. One of the remarkable consequences of culture's evolution is the emergence of the creative economy. It draws upon the rich ASEAN's cultures, histories, traditions, and the dynamism and creative energy of our youth, manifesting in various forms such as design, music, fashion and more. Negara Brunei Darussalam menjadi tuan rumah mesyuarat jawatankuasa ASEAN ke-58 mengenai kebudayaan dan penerangan bermula 9 hingga 12 Oktober. Mesyuarat dianjurkan bersama oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Jabatan Penerangan Pejabat Perdana Menteri. Sesi plenari dipengerusikan oleh Dr. Dayang Siti Nur Kalbi binti Haji Wahsal Fillah, Timbalan Setiausaha Tetap Kebudayaan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Mesyuarat antara lain membincangkan projek-projek di bawah jawatan kuasa kecil kebudayaan dan penerangan. ...22 graduan College University Perguruan Agama Seri Begawan Kupu SB menerima anugerah dekan dalam majlis kesyukuran sempena majlis convocation ke-13 Kupu SB. Majlis diadakan di Pusat Persidangan Antarabangsa Perakas. Hadir Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Muhammad Tashim bin Pengiran Haji Hassan, Timbalan Menteri Hal Ehwal Agama. Antara pengisian majlis termasuk bacaan Asma'ul Husna dan ayat-ayat suci Al-Quran. Majlis diselajurkan dengan penandatanganan memorandum persefahaman antara Kupu SB dengan institusi-institusi pengajian tinggi luar negara. Menandatangani perjanjian bagi pihak Kupu SB, Dr. Haji Adnan bin Haji Pasar, Rais Kupu SB. Aktiviti perusahaan oleh para pengusaha tempatan di beberapa tapak perusahaan pertanian di daerah Brunei dan Muara dan daerah Tutong menjadi tumpuan lawatan ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara pagi tadi. Lawatan tersebut memberi peluang kepada rombongan untuk meninjau perkembangan usaha-usaha yang telah dan sedang dilaksanakan secara berterusan oleh Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan dan para pengusaha. Ladang yang mula-mula dilawati ialah syarikat Green Technology Farm di kawasan kemajuan pertanian Batang Mitus. Sejak beroperasi pada tahun 2018, syarikat ini berjaya meningkatkan pengeluaran hasil pisang Cavendish sebanyak lebih 152,000 kilogram. Juga ditinjau syarikat Harvest Moon Trading di kawasan kemajuan pertanian Kilanas. Beroperasi di atas tapak seluas lebih 1.3 hektar, syarikat ini mengusahakan penanaman buah melon. You know, ya kalau dapat sampai baju basah. Look at orang-orang. Dengan menggunakan sistem fertigasi, syarikat Akmal Asmaan Agriculture Farm di Pusat Penyelidikan Pertanian Brunei Kilanas berupaya mengusahakan penanaman sayur-sayuran, cili dan timun. Pada tahun lalu, syarikat ini berupaya mengeluarkan hasil ladang lebih 13,000 kilogram. Kursus Asas Pemandu Pelancong kali ke-13 yang diadakan selama 10 hari bermula 11 September berakhir petang tadi dengan majlis penyampaian sijil. Majlis berlangsung di Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Dayang Haji Tutiati binti Haji Abdul Wahab, Setiausaha Tetap Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan.
Dikendalikan dengan kerjasama Jabatan Kemajuan Pelancongan dan Kolej Perniagaan Laksamana, kursus antara lain bermaklumat memantapkan lagi kemahiran para pemandu pelancong dalam memberikan perkhidmatan yang berkualiti dan memenuhi piawaian yang ditetapkan. Pengendalian manuskrip dengan selamat, pembuatan data entry, pengalihan teks manuskrip Jawi ke Rumi didedahkan kepada para peserta bengkel filologi anjuran Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hasanah Bolkiah. Bengkel yang bermula pada 9 Oktober lalu berakhir petang tadi dengan majlis penyampaian sijil. Penyampaian sijil disempurnakan oleh Dr. Haji Awang Muhammad Hussein bin Pihin Penyurat Haji Awang Ahmad, Pengarah Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hasanah Bolkiah BKI SHHB. Bengkel memberi pendedahan akan kepentingan pengajian terhadap manuskrip yang boleh dijadikan sumber rujukan. Jawatan Kuasa Tamir Masjid Universiti, Universiti Brunei Darussalam semalam menganjurkan pertandingan azan subuh. Pertandingan diadakan di Masjid Universiti. Haji Awang Nur Asilin bin Awang Haji Puting memenangi kategori A bagi umur 25 hingga 49 tahun, manakala Awang Ramli bin Haji Omar memenangi kategori B bagi umur 50 tahun ke atas. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Profesor Madya, Pengiran Dr. Muhammad Iskandar bin Pengiran Haji Petra, Penolong Naib Chancellor Hal Ehwal Akademik. Program Pembangunan Eksekutif bagi Pengurus Kanan Anjuran Sekolah Perniagaan dan Ekonomi Universiti Brunei Darussalam UBD berakhir kemarin dengan majlis penyampaian sijil. Penyampaiannya disempurnakan oleh Profesor Dr. Muhammad Ayub Saddiq, Penolong Naib Chancellor Inovasi dan Perusahaan UBD. Diadakan sejak 18 Julai, program yang disertai oleh Pengurusan Kanan Syarikat Penerbangan Diraja Brunei ini antara lain bertujuan bagi menyediakan para peserta dengan pengetahuan perancangan strategik berurus korporat Islam dan pembinaan kapasiti. Program pembangunan eksekutif turut mempamerkan ikatan erat antara akademik dan pihak industri. Dalam mengukuhkan kerjasama dalam pendidikan dan industri, Muara Port Companies yang Berhad MPC bekerjasama dengan Sekolah Perdagangan Universiti Brunei Darussalam UBD SBE mengadakan lawatan penyelidikan selama 8 hari ke Guangxi, China bermula hari ini. Delegasi terdiri daripada 16 kakitangan MPC dan 9 pelajar dari UBD SBE. Lawatan selaras dengan maklumat program jurusan yang bertujuan untuk melengkapkan diri mereka dengan kebolehan kepimpinan, kemahiran teknologi terkini dan kaitan dalam industri. Lawatan juga bagi mengembangkan model manusia yang berkualiti bagi meningkatkan ekonomi. Tempat-tempat yang dilawati termasuk pelabuhan otomasi antarabangsa dan kilang tenaga suria. Percubaan beberapa individu untuk membawa masuk barang tegahan kastam berjaya dipatahkan oleh pihak penguat kuasa undang-undang di negara ini. Semasa pemeriksaan Jabatan Kastam dan Excise Diraja JKED di Pos Kawalan Kuala Lumpur pada 10 September lalu, 720 tin dan 60 botol minuman keras pelbagai jenis dirampas. Manakala dalam gerakan operasi yang dijalankan pada 4 Oktober lalu di kawasan perairan Kampung Kota Batu, JKED berjaya merampas 100 karton rokok pelbagai jenama, 982 tin dan 24 botol minuman keras pelbagai jenis dan sebuah perahu dan enjin yang digunakan untuk membawa barang tersebut. Kesemua barang tegahan dirampas dan individu terlibat dibawa ke bahagian penguatkuasaan undang-undang untuk siasatan lanjut. Bahagian penguatkuasa undang-undang Kuala Belait meneruskan operasi sakat di sebuah tapak pengubahsuaian bangunan di Kampung Pandan A, Kuala Belait. Semasa operasi, dua warga negara asing ditahan untuk siasatan lanjut kerana dipercayai melakukan kesalahan di bawah Peraturan Immigration 9-4 iaitu bekerja menggunakan pas lawatan dan gagal mengemukakan sebarang dokumen pengenalan diri yang sah.
Unit Sukatan dan Timbangan SDT, bahagian industri dan ekosistem perniagaan di bawah Kementerian Kewangan dan Ekonomi telah mengendalikan pemeriksaan dan penelitian bacaan ketepatan alat sukatan jenis Flowmeter milik syarikat Brunei Methanol Sendirian Berhad BMC pada 27 September di Sungai Liang Industrial Park, Spark, daerah Blyth. Pemeriksaan antara lain bertujuan memastikan alat sukat dan timbang yang digunakan untuk perdagangan adalah sah, tepat dan berdaftar dengan unit SDT. Hasil pemeriksaan yang dijalankan, alat yang digunakan adalah sah dan tepat. Peralatan tersebut adalah berdaftar dengan unit SDT selaras dengan Akta Sukatan dan Timbangan 1983 penggal 151 Peraturan-Peraturan Penelitian Alat-Alat Sukatan dan Timbangan 1994. Sebuah syarikat dikenakan kompaun oleh unit penguatkuasaan Jabatan Daerah Tutong kerana meninggalkan benda di tempat awam. Syarikat Brupas Jaya Sdn Bhd dikenakan kompaun RM500 di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Rampaian 2021. Unit penguatkuasaan Jabatan Daerah Tutong mengingatkan orang ramai, pihak syarikat dan pemilik premis-premis perniagaan agar sentiasa menjaga kebersihan alam sekitar, khususnya di kawasan premis-premis perniagaan dan juga kawasan awam dengan tidak membuang, melonggokkan atau meninggalkan apa jua jenis sampah sarap di tempat awam. Jabatan Penerbangan Awam Kementerian Pengangkutan dan Infokomunikasi akan mengadakan latihan kecemasan Tabletop Exercise dan Field Airport Emergency Preparedness Exercise mulai 16 hingga 18 Oktober 2023. Latihan diadakan bagi memastikan kesediaan semua pihak berkepentingan yang berkaitan dalam menangani kecemasan melibatkan operasi penerbangan dan perkhidmatan bangunan terminal. Hasil daripada latihan tersebut akan mengukuhkan tindak balas kecemasan untuk meningkatkan piawaian keselamatan lapangan terbang antarabangsa Brunei. Lima ahli kontingen negara Brunei Darussalam pulang ke tanah air petang kemarin selepas menyertai Sukan Asia ke-19 Hangzhou, China. Berada di lapangan terbang antarabangsa Brunei, Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud, Setiausaha Tetap Kesukanan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Atlet negara berjaya meraih satu pingat perak melalui acara wushu dan satu pingat gangsa dalam acara karate. Skuad bola sepak kebangsaan negara Brunei Darussalam akan memulakan kempen kelayakan Piala Dunia 2026 bagi Persatuan Bola Sepak Asia AFC bertemu Indonesia esok. Perlawanan pusingan pertama itu dijadual berlangsung pukul 8 malam di Stadium Gelora Bung Karno, Jakarta. Kejohanan bola keranjang Piala Losan 2023. Dua perlawanan diteruskan semalam di antara pasukan TKT House menentang ACCG, sementara pasukan Medling Solution menentang Patriots. Perlawanan berlangsung di gelanggang bola keranjang Batu Bersurat, Gadung. Pasukan TKT House berjersey hitam mendahului kedudukan pada suku pertama dengan 19 berbalas 13 ke atas ACCG. Perlawanan berakhir, TK House menang ke atas ACCG dengan keputusan 62-50. Manakala Medling Solution berjersey putih mendominasi perlawanan menentang pasukan Patriots dalam kategori terbuka. Medling Solution memenangi perlawanan dengan kiraan 76-59.